Hello, Assalamualaikum. Ini adalah alat aromaterapi. Dia akan boleh mengeluarkan bau yang wangi. So, alat ni ada macam-macam warna lah. So, dia adalah reka bentuk dia. Okay. Dan ini tempat keluar bau dia. Bau wangi untuk aromaterapi untuk tidur malam dengan tenang. So, jom kita try matikan lampu. Macam, cantik tak? Oh, dia tukar colour dah. Nampak? Colour dia macam-macam bertukar. Dia ada bau aroma yang menyenangkan dan menenangkan. Dan kepada korang yang berminat dan dapatkan alat aromaterapi yang macam ni untuk diletakkan dalam bilik korang, sila klik link yang diberikan. Okay, bye.